Assalamualaikum semua. Saya Cikgu Siti Faridah binti Mat, seorang guru mengajar di SMK Derma, Kangar Perlis, dan saya mengajar mata pelajaran Kimia SPM tingkatan 5 dan 4, dan juga saya mengajar Sains tingkatan 1. Okey, satu fakta tentang saya adalah pernah lihat tak video ni? Okey, video ni hanya lebih kurang 22 second. Saya telah berkongsi video ni semasa MCO yang lepas pada 18 April, iaitu lebih kurang sebulan selepas MCO. Okey, dengan tajuk ya, cikgu testing green screen studio di rumah. PKP fasa ketiga, video cikgu dah jadi macam ni. Agak-agak kalau PKP fasa seterusnya, rumah cikgu dah jadi studio TV3 agaknya. Okey, tak sangka pengkongsian video cikgu yang 22 second ini boleh dikatakan viral di Twitter, iaitu dari akaun cikgu, Cikgu Siti Share, telah mendapat 8,000 retweet, views sehingga sekarang dalam lebih kurang 380k. Jadi inilah segala-galanya bermula. Jadi tajuk perkongsian cikgu pada hari ini adalah Playful Learning Through Word Wall and the Joy as YouTube Content Creator. Terima kasih Gamification Seminar 2020 kerana menjemput cikgu sebagai penceramah pada hari ini. Jadi bagaimana sebagai seorang guru kimia dan sains cikgu menggunakan Word Wall ni? Cikgu akan create activity. Okey, cikgu tunjukkan cikgu create activity. Di sini ada banyak template, okey, template yang menarik untuk kita guna. Jadi di sini kita akan bagaimana saya nak katakan, kita akan kreatif dalam bagaimana nak deliver content sains dan chemistry itu menggunakan template-template yang ada. Okey, cikgu tunjuk contoh yang cikgu telah buat. Cikgu ambil contoh sains dahulu. Okey, sains contohnya cikgu buat latihan label diagram guna satu template di Word Wall ni macam ni. Okey, jadi bagaimana cikgu buat benda ni? Cikgu bila create activity, kita insert gambar. Gambar tu cikgu screenshot daripada textbook. Cikgu menggunakan iPad. Cikgu menggunakan iPad semasa create activity. Jadi cikgu akan screenshot daripada iPad and then masukkan gambar melalui yang screenshot iPad tu. And then sekarang ni bila pelajar main, dia akan menjadi macam ni . Contoh nucleus, pelajar hanya drag dengan jari lah. Nucleus, cell membrane. Okey, cell membrane, cytoplasm dan mitochondria. Okey, sekejap dan submit answer. Ada music sebenarnya. Okey, macam ni. And then sebenarnya pelajar boleh juga tengok leaderboard. Yang ini okey, cikgu tak letak nama cikgu sebab cikgu nak biarkan leaderboard tu hanya nama pelajar cikgu. Jadi selepas cikgu bagi link, cikgu share as assignment, cikgu akan pantau keputusan daripada anak murid cikgu dalam My Result. Okey, dekat sini ada My Result. Okey, sini My Result. Okey, contoh 31 orang pelajar cikgu yang telah menggunakan kuis ni. Kita panggil kuis lah. Okey. So di sini ada leaderboardnya. Kalau penyertaan kurang pada awal-awal tu, cikgu akan screenshotkan leaderboard ni untuk buatkan pelajar cikgu nak masuk dan buat. Sebab sekarang online teaching, kita berada dalam keadaan jarak jauh. Jadi cikgu perlu induce diorang untuk engage dengan aktiviti yang cikgu lakukan. Okey, ini YouTube channel cikgu, Cikgu Siti Share. Ini contoh video yang cikgu explain cell structure tadi. Okey, dalam explanation ni cikgu akan menggunakan balik Word Wall tadi. Okey, dan cikgu akan tunjuk bagaimana seronoknya main Word Wall tu. Okay, sambil cikgu bercakap dan explain lah. Okey, ada beberapa lagi yang cikgu tak menggunakan satu sahaja. Selalunya cikgu tak menggunakan satu sahaja task.
cikgu akan buat 2-3 template lah, 2-3 template. And then contoh ini function of each organelle. Untuk setiap organelle tu ada function. Jadi dia kena baca function and then dia pilih organelle yang mana daripada cell structure tadi. Jadi cara cikgu bagi tugasan adalah cikgu akan ambil link-link assignment tadi, cikgu akan buat orang kata copywriting. Maksudnya mungkin ada dalam satu sekali tugasan tu cikgu akan minta dia orang selesaikan 4 link. Okay, 4 link tu template yang berbeza lah ikut kesesuaian konten. Okay, kalau tadi cikgu tunjuk contoh untuk sains, sekarang cikgu nak tunjuk contoh untuk chemistry pula. Kebetulan di What World kita tak perlu create, kita boleh juga menggunakan aktiviti yang community create. Okay, contoh di sini community, kita boleh search. Jadi cikgu hari tu terjumpa kita jumpa game ni, first 20 elements of the periodic table. Jadi game ni adalah untuk bagi pelajar cikgu mudah ingat 20 unsur utama dalam periodic table. Okay, jadi ini adalah yang asal yang di-create oleh orang lain. And then cikgu boleh tukarkan switch template. Okay, saya switch template. Jadi cikgu telah tukarkan ke, kita boleh tengoklah contohnya mash up ni macam mana. Okey, nama tarik je. Oksigen, drag ke oksigen. Okey. Jadi untuk benda ni happy sikit, cikgu hari tu guna balloon pop. Untuk first time cikgu nak cuba untuk belajar kimia cikgu. Cikgu guna balloon pop macam ni. Okey. Tapi dia ambil masa sikit lah. Cuma cikgu dapat feedback yang positif daripada pelajar cikgu. Okey, ini feedback daripada pelajar chemistry cikgu. 5 rasional. Cikgu malam tu cikgu try buat. Cikgu kata siapa rajin try lah. Sebab pelajar cikgu dah besar, cikgu tak suka paksa. And then kebetulan malam tu memang dalam masa yang singkat tu, Syahril, pelajar cikgu, dia kata saya tak rajin tapi saya curious. Sebab dia tahu cikgu dia suka explore. And then cikgu tengok dia jawab tu 3 je salah. Cikgu kena puji lah kan. Okay, thank you, terima kasih lah kan. And then cikgu dah tidur dah lepas tu. Cikgu tinggalkan dia. Rupa-rupanya dalam grup WhatsApp panjang pula. Sebab selalunya dia orang taklah meriah sangat grup WhatsApp tu. Online teaching kan krik-krik je. Tapi bila cikgu bagi itu game ni, dia orang bersembang tu esok pagi subuh. Dia tengok apa yang panjang sangat ni. Siap ada seorang tu share lagi. Dia screen recording apa yang dia main. Dia kata best. Dia dah main sampai level 11. Okey, jadi ni adalah video yang screen recording daripada student cikgu. Dia hantar. Jadi macam ni lah macam mana cara dia main. Okey, kita boleh tengok bila jawapan tu betul dia dapat bonus. And then dia tunjukkan skor. Okey, dia ada level-level dia. Okey. Semakin level ke atas, semakin banyak benda yang dia kena ingat. Dia akan diulang-ulang elemen tu tadi. Okey, selesai tentang What World. Sekarang cikgu nak berkongsi tentang the joy as YouTube content creator. Okey, ini adalah keadaan di salah satu bilik di rumah cikgu. Cikgu namakan dia mini studio cikgu. Ini ketika wartawan daripada TV3 datang. Okey, inilah tempat cikgu record video untuk diletakkan di YouTube channel cikgu. Okey, kita boleh lihat di situ cikgu ada gunakan 2 screen, 2 monitor. Okey, satu daripada iMac and kemudian monitor satu lagi tu sebenarnya extend monitor. Cikgu ada jelaskan kenapa cikgu perlu extend monitor ni dalam YouTube cikgu. Boleh tengok. Okey, cikgu buat studio tour. And then okey, ni keadaan di belakang kerusi cikgu. Sebenarnya cikgu menggunakan kain hijau. Okey, kenapa cikgu rasa seronok ada studio di rumah cikgu? Kerana ada beberapa kelebihan. Ialah salah satu daripadanya adalah ia adalah satu workstation yang mana ready to use. Kalau cikgu nak record, semuanya dah setupnya dah, sebab kita memang bekerja daripada rumah, jadi senang. Cikgu masuk je studio ni, cikgu dah senang nak record. Ada mikrofon yang available di situ. Sebelum ni cikgu guna mic, clip mic. Tapi lama-lama kelamaan cikgu ada beli barang sikit-sikit lah kan. Cikgu mulakan dengan apa yang ada sebenarnya. Okay. And then okey, ni permulaan mini studio cikgu masa PKP. Okey, cikgu gunakan hijau tu cikgu ikat and then cikgu ada satu skrin dia. Cikgu tak ada webcam lagi, cikgu pakai DSLR.
Okey, lighting pun tak ada. Okey, tapi inilah hasilnya yang cikgu buat pada awal-awal MCO dulu. Cikgu live streaming di YouTube menggunakan software OBS. And then inilah hasilnya. Jadi bercakap tentang OBS, dari mana cikgu belajar OBS, dan cikgu belajar daripada satu tim iaitu Cikgu Tube, dan cikgu kongsikan juga apa Telegram group Cikgu Tube untuk kalau nak belajar dan ada banyak persoalan tentang OBS ataupun untuk jadi content creator, boleh join Telegram ni lah. Ada ramai lagi kawan-kawan cikgu yang berkongsi di sana. Okey, ini antara cikgu rasa penghargaan lah daripada viral tadi. Baru-baru ni cikgu ada masuk bulletin utama iaitu slot inspirasi tentang studio cikgu. Dan dan cikgu juga terlibat dalam satu iklan sempena Bulan Merdeka pada tahun ini, iaitu di bawah tajaan Maxis. Dan cikgu juga pernah mengajar di TV Pendidikan pada MCO yang lepas. Daripada idea TV Pendidikan itulah yang cikgu gunakan green screen, sebab cikgu dah belajar di rumah, dan kerana itu cikgu ada effort untuk hasilkan green screen di rumah lah. Sebelum cikgu pergi ke studio, cikgu belajar cara tulis skrip, cara bercakap depan kamera, semua tu cikgu belajar semasa MCO. Okey, ni antara cikgu nak kongsikan. Ni cikgu, anak cikgu, nampak tak anak cikgu kat situ? Okey, masa mengajar online kat rumah, antara cabarannya memang cikgu kena ada gangguan-gangguan daripada makhluk kecil, iaitu anak cikgu lah. Tapi tak apalah, seronok juga tu pun. Okey, selain daripada tu, cabaran yang lain adalah dalam kita berkongsi apa yang kita buat, kadang-kadang kita rasa di sekeliling kita ni selalu judge kita berkongsi tu untuk tunjuk-tunjuk yang apa yang kita buat kerja. Tapi niat di sebalik itu sebenarnya, kita berkongsi tu untuk kita ajak orang lain pun buat apa yang kita boleh buat. Dan satu lagi, niat kita adalah untuk, kalau kita ada sebarang kesalahan, kelemahan, kita nak orang bagi feedback. Kita bukan nak menunjuk yang kita buat. Tapi itulah, itu antara cabarannya. Selalunya orang akan kecam lah bila tengok kita buat kerja lebih. Tapi tak apalah, bagi cikgu kita bergantung kepada niat. Okey, sebelum cikgu nak tutup perkongsian cikgu nak berkongsikan sebenarnya cikgu pernah mengajar di pedalaman Sarawak, iaitu di Ulu Baram, di Miri. Cikgu mengajar anak murid cikgu Kenyah, Kayan, Penan, Iban sikit. Okey, jadi bagi cikgu nasihatkan, bila kita ada peluang untuk mencuba. Sekarang cikgu mengajar di sekolah yang sekolah kluster lah, sekolah yang agak cemerlang. Tapi kita jangan selesa di comfort zone kita. Kita perlu berusaha explore apa yang kita ada. Contoh, dulu cikgu berada di pedalaman, cikgu enjoy sebagai guru pedalaman. Tapi bila cikgu berada di sekolah yang bagus, tak semestinya cikgu kena ikut sahaja flow apa yang orang lain buat. Maksudnya guna teknik yang sama sahaja. Kita tak boleh selesa di comfort zone kita. Kita kena explore. Contohnya bila cikgu explore tentang green screen tu, dan bila dia viral, cikgu nampak sekarang seluruh Malaysia dah berani untuk adakan mini studio tu di setiap sekolah, di rumah, semua bercakap tentang green screen di studio. Jadi kalau kita rasa idea kita tu tak ada orang terima, kita just focus on the outcome and not focus on the apa kita panggil dia punya cabaran tu, obstacle. Biarlah orang tak terima lagi idea kita pada mula-mulanya, tapi kalau kita buat perkara yang betul, kita rasa benda tu betul, kita percaya dengan apa yang kita nak buat, ke hadapan nanti rezeki kita akan ada lah. Okey, itu saja daripada cikgu. Focus on the outcome, not the obstacle.